Ah, ha, cuma yang saya selalu sebut dalam tempoh 33 bulan semasa Perikatan Nasional jadi kerajaan tak timbul langsung soal royalti tiga batu nautika dan undang-undang itu tidak ditukar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Menteri, Tamu. saya tanya sebelum tu saya nak tanya berapa minit? Hmm. Menteri perlu. Itulah kau tengok tu 6 minit lah. <laughs> Dia saya tanya mentri pembangunan. 10 minit untuk sesuatu yang <laughs> begitu kompleks begini. Saya saya kalau saya mohon a uh, Datuk yang dipertua, I think paling kurang pun dalam 15 ke 20 minit. Boleh. Okey. Boleh, nah, ya? Dalam 20 minit ya. Eh? Mm -hmm. Set set clock 20 minit. 20 minit. <laughs> boleh. Ah, boleh. Ya? Boleh mula eh. Baik. Terima kasih kepada 17 um, senator yang yang membahaskan. Saya ingat ini dua hari sebelum nak cuti raya dan hari terakhir sepatutnya hanya lima orang saja yang berbahas. <laughs> Tambah lagi ini sesuatu yang yang begitu kompleks dan um, sudah tentu um, mengambil masa yang panjang kalau nak dibincangkan uh, dengan teliti. Ya. Um, sementara saya boleh um, jawab satu persatu daripada perkara-perkara yang ditimbulkan oleh 17 senator yang berucap tadi Saya ingat sebaiknya saya rangkumkan terlebih dahulu kepada beberapa perkara-perkara kasar eh. um, Satu ialah bahagian pertama iaitu kebimbangan mengenai pelaksanaan CCUS baik dari segi Keselamatan baik dari segi um, kecekapan sisi um, US ataupun dari segi adakah ini ada um, cara yang lebih baik untuk kita mematuhi komitmen um, uh, kita kepada pematuhan iklim Perkara kedua ialah mengenai um, soal um, negeri, persekutuan, hasil um, dan sebagainya dan saya ingat kalau saya boleh jawab dua perkara besar itu Itu um, banyak perkara telah pun dijawab dan saya dengan cepat boleh uh, menjawab perkara-perkara khusus yang ditimbulkan Perkara pertama ialah um, kalau kita lihat bangkangan di luar mengenai sisi ini Ialah selalunya daripada kumpulan-kumpulan um, alam sekitar yang melihat bahawa CCS ini adalah satu helah terutamanya oleh industri minyak dan gas yang menggunakan nama kepatuhan alam sekitar sebenarnya untuk memanjangkan industri fosil satu hujah yang selalu disebut ialah ini bukan caranya untuk kita mengurangkan karbon cara yang lebih baik ialah cara semula jadi iaitu dengan menanam pokok kerana sisi US ini mahal, bukankah lebih baik untuk menanam pokok? Um, kalau boleh, saya memang nak tanam pokok. Tapi kalau melihat kepada data, sebab itu daripada awal saya lihat tadi uh, Senator Yusin berucap, yang lain berucap, saya mengingatkan diri kita bila kita berucap dan membahaskan sesuatu seperti ini, ini adalah sains. Maka ia mestilah berasaskan fakta sains Dan kita kena perlu pastikan pemahaman kita mengenai fakta sains itu Paling kurang memadai untuk kita memahami industri ini Kerana kalau kita memahami fakta sains Kita tak akan timbulkan atau tanya perkara-perkara tadi Saya ambil contoh soal kenapa kita tidak tanam pokok kalau berdasarkan data sains untuk Malaysia dan ini maklumat yang boleh kita dapati kerana telah disahkan di peringkat antarabangsa oleh Bureau Veritas ya untuk mengimbangi 1 juta pengeluaran 1 juta tan pengeluaran karbon dioksida kita perlu menanam kira-kira 40 juta pokok. Berapa sebenarnya yang Malaysia mengeluarkan uh, karbon uh, dioksida berapa juta tan setiap tahun sebanyak 115 juta tan karbon dioksida setiap tahun daripada kehidupan kita industri kita dan sebagainya jadi kalau kita nak mengimbangi kalau kita mengikut ayat tadi yang bahawa sebenarnya CCS ni tak perlu tak bagus mahal kita tanam pokok saja bolehlah sila tanam 6 bilion pokok kalau kita nak tanam 6 bilion pokok, berapa banyak yang kita perlukan tanah di Malaysia ini? Secara anggarannya, 50 ribu pokok ini memerlukan 120, uh, uh pokok uh, perlukan 1 km persegi. Jadi untuk tanam 6 bilion pokok, 120 ribu km persegi iaitu 1 per 3 daripada Malaysia. Kecuali kita tutup Kelantan, Terengganu, Pahang, Sabah untuk tanam pokok semuanya dan senator-senator berpindah ke negeri lain yang tak perlu tanam pokok, maka kita tidak ada pilihan. Sebab itu untuk menjawab perkara itu saya sebut bahawa memanglah CCUS ini bukanlah satu-satunya cara tapi kita juga perlu praktikal bahawa kalau kita nak pastikan kegiatan ekonomi kita terus segar rakyat terus dapat um, peluang pekerjaan yang baik maka kita perlu pastikan kita imbangkan pengeluaran karbon itu selain daripada dengan cara yang semula jadi menanam dan mengekalkan pokok itu pun tak cukup maka sebab itulah CCUS adalah satu perkara yang penting dalam dasar negara untuk kita memerangkap karbon itu ha, yang pertama. Yang kedua, dari soal keselamatan sebenarnya selalu ditanya berkali-kali bahawa ini tak selamat, ini tak selamat, ini tak selamat kan. Kita perlu berasaskan kepada fakta dan sains Satu-satunya yang saya ingat di dalam Dewan Negara tidak dibawa Datuk Yang di Pertua tapi kalau yang di Dewan Rakyat itu diulang berkali-kali tentang satu kejadian di Cameroon mengenai pelepasan um, karbon uh, yang banyak di satu tasik yang itu sebenarnya bencana alam semula jadi bukan pun um, disebabkan oleh satu industri yang melibatkan karbon um, Senator Dr. Hatta tadi terima kasih kerana mengingatkan kepada Dewan bahawa setakat ini semua projek-projek yang bersabit dengan CCUS ini tidak lagi masih belum ada insiden dan insya-Allah saya ingat selamat tidak ada insiden yang yang paling um, uh, selalu kita lihat ialah di di Norway telah beroperasi lebih daripada 20 tahun um, sudah pun mencapai lebih daripada 20 juta tan yang disimpan kemudian di Tomakomai uh, di Jepun satu uh, bukti yang baik kerana walaupun dalam kawasan uh, lingkaran api pasifik kemudian ada gempa bumi pada 6.7 rekta pun tidak terjejas dan uh, kalaupun kita ambil keputusan atas dasar ini tidak baik dan sebagainya maka kita akan ketinggalan kerana setakat ini um, telah ada 35 fasiliti di seluruh dunia yang membangunkan sisuS dengan keupayaan pemerangkapan sebanyak sekitar 45 juta tan menjelang tahun 2030 itu akan meningkat kepada 200 fasiliti dan dia akan meningkat kepada 220 juta tan. Kenapa? Kerana soal pokok tadi. Kalau kita semata-mata nak melawan uh, soal uh, perubahan iklim ini dengan hanya menanam pokok, maka kita semua kena duduk dalam laut. Jadi kita tak ada pilihan. Dunia tidak ada pilihan sebab itu ini akan terus berlaku. Ne? Dan uh, yang yang ketiga ialah soal juga saya lihat dibawa oleh beberapa pertubuhan um, alam sekitar yang menyampaikan memorandum saya ingat juga diterima oleh beberapa ahli dewan negara eh salah satu hujah yang dibuat ialah atas dasar sebenarnya uh, teknologi ini tidak berkesan dalam memerangkap karbon dia hanya memerangkap sekitar 10 ke 49% karbon saja itu yang didakwa Disegahkan kepada Dewan Negara Sebab itu saya kata kita kena kembali kepada sains dan fakta Sains dan faktanya ialah Kalau kita melihat kepada teknologi pemerangkapan karbon Terutamanya yang berasaskan pelarut solvent eh, um, Ada yang kebanyakan yang menggunakan solvent Amin lah, I mean base uh, solvent eh. Sebenarnya keupayaan memerangkap ini ialah 85 ke 95% dia boleh perangkap karbon kami di kementerian menghabiskan berminggu-minggu cuba cari dekat mana dia dapat 10 ke 49% tu. Dari mana dia Google kat mana ni? 40 10 ke 49%. Akhirnya kita dapat rupanya 10 ke 49% itu tak ada bukannya tentang kecekapan memerangkap karbon tetapi dari segi kecekapan bersih tenaga apabila ada teknologi pemerangkan karbon ini terutamanya di loji jana kuasa kerana eh, loji jana kuasa bila dia nak perangkap karbon dia kena gunakan tenaga untuk memerangkap karbon jadi itu dua perkara yang sangat berbeza dari segi keupayaan memerangkap karbon tidak dipersoalkan memang boleh perangkap tapi sudah tentulah kalau kita nak perangkap karbon, kita kena letak membrane, kena letak turbine dan sebagainya, dia akan menggunakan uh, tenaga maka logi jana kuasa itu tidaklah seuntung mana kepada pengusaha-pengusahanya sebab itu dikira akan ada net efficiency dengan izin yang lebih rendah. Jadi saya harap perkara-perkara itu menunjukkan sebenarnya banyak perkara yang kita bahaskan dan bawa sebenarnya lebih kepada perkara-perkara yang tidak sangat berasaskan kepada fakta. Yang ini yang saya nak bawa kepada perkara kedua yang ditimbulkan oleh beberapa ahli dewan tadi soal um, di mana hak negeri berapa untung negeri akan dapat kenapa tidak ada wakil negeri kenapa negeri terdedah dan sebagainya Sebenarnya saya kecewa kerana um, kita dah buat uh, sesi libat urus yang yang banyak dengan negeri-negeri terutamanya negeri-negeri yang yang terbabit ya eh. Terengganu, Pahang, Sabah dan Sarawak, malah dengan semua negeri pun kita dah buat penyokong utama kepada RUU CCUS ini ialah kerajaan negeri Terengganu dan saya diberi jaminan oleh Menteri Besar Terengganu bahawa semua wakil rakyat daripada PAS dan Perikatan Nasional akan menyokong 100% tapi saya ingat tak ada whatsapp group kot ataupun tidak diberikan arahan researcher tersalah tulis ni sebab itu tiba-tiba bila sampai di sini mesej itu tak sampai seperti yang dijanjikan oleh Menteri Besar Tengganu sebabnya begini eh kita tak boleh bandingkan industri minyak dan mineral dengan industri CCUS. Ini kucing dengan burung ni. Ha, tak sama ni. Eh. Di bawah undang-undang sedia ada Seperti yang senyata-senyata sebut Ini hak negeri dan sebagainya Itu adalah tanah dan juga sumber asli Yang ini tanah, betul? Tanah betul? Tapi dia tak ada sumber asli di dalam itu Dia ada rongga Rongga Kalau tidak ada CCUS Maka tanah-tanah itu akan terbiar semata-mata Dan tidak ada hasil Jadi sebab itu yang berlaku di Terutamanya di negeri Terengganu sekarang dalam keadaan sebenarnya rizab minyak dan gas itu telah menurun dengan mendadak kalau tidak kerana CCUS bukan saja tidak ada hasil kepada negara dan negeri kesan yang lebih besar ialah kertih akan mati jadi saya tanya berkali-kali kalau senator berada sepatutnya sebagai pimpinan negeri atau berada di dalam kedudukan kami dalam keadaan Ekonomi Pantai Timur terutamanya Terengganu bergantung besar kepada ketek. Kalau ketek mati 10 tahun lagi. Apa sebenarnya yang kerajaan negeri akan buat? Datuk, saya tanya apa pulangan ha. kepada negeri? Ha. Ini? Ha. Ni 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 nak ha. jawab, ni. Ha. ni nak jawab eh. Dah saya tidak menafikan pencelahan Ha. Pasal Menteri ada lagi 7 minit. 7 minit je, eh. <laughs> Jadi sebenarnya kalau ikut kepada negeri macam Terengganu Sebenarnya hasil mineral itu semakin tidak ada pun Dan sekarang ini berhadapan pula Dengan risiko industri yang akan mati Yang akan ada kesan besar kepada negeri Sebab itu dengan adanya CCUS Dia akan membolehkan dua perkara Pertama, mewujudkan industri baru yang akan membawa masuk industri-industri lain ke negeri Terengganu. Jadi kalau senator tanya apa hasilnya kalau kita nak harap negeri Terengganu, kerajaan negeri Terengganu semata-mata bawa masuk industri beratus juta ni mungkin payah. Tapi kalau ada CCUS dan sisi US ini akan menjadi daya tarikan untuk kita nyah karbon industri-industri berat. Industri-industri berat baru masuk ke situ. Dari situlah kerajaan negeri akan dapat mengutip cukai pintu, cukai tanah dan yang lain-lain. Selain daripada mewujudkan peluang pekerjaan. Itu di atas darat. Kemudian untuk buat CCUS di pesisir pantai, sudah tentu diperlukan terminal dan terminal ini sudah tentu perlu bayar kepada kerajaan negeri dari segi segala bentuk kutipan cukai yang biasa sebab itu CCUS ini memberi nyawa baru kepada industri berat di pantai timur kalau itu bukan um, pulangan, saya tak tahu apa lagi pulangan sedangkan CCUS ini dijangka akan membawa pelaburan 200 ke 250 bilion dolar dalam tempoh 20 tahun akan datang sebahagian besar itu akan pergi kepada Terengganu. Pelaburan besar 200 bilion dolar yang itu bukan lagi pulangan. Pulanganlah yang itu itulah maksudnya akan membawa kesan kepada ekonomi di pantai timur. Baik eh. Dengan secara cepat dan saya rasa kita kena berhati-hati jugalah terutamanya kalau Kelantan, Terengganu cerita pasal Uh, minyak royalti dan sebagainya kita ada pandangan yang berbeza-beza mengenai tafsiran pelantar benua. Kalau ikut undang-undang tiga batu nautika itu undang-undang negara. Sarawak ada pandangan lain, Sabah ada pandangan lain, Terengganu ada pandangan lain, Kelantan ada pandangan lain. Kelantan lain sedikit kerana dalam kes Kelantan tu lebih unik kerana yang dikatakan royalty itu bukan pun daripada kawasan di luar pesisir pantai Kelantan. Itu adalah joint development area ataupun kawasan antarabangsa yang dituntut oleh Malaysia dan juga Thailand oleh kerana tak boleh bersetuju siapa punya maka buat satu kawasan dipanggil JDA ada dua blok A18 dengan B17 sebenarnya ikut undang-undang bukan milik Malaysia bukan milik Thailand apatah lagi milik Kelantan jadi sebab itu saya rasa kita kena jangan campurkan di antara perkara yang bersabit dengan industri minyak dan gas yang undang-undang dan peraturannya sangat berbeza dengan industri CCUS ini. CCUS digubal berdasarkan peraturan dan perlembagaan sedia ada berdasarkan tiga batu notika itu. Kalau contohnya ada yang tidak bersetuju, maka wajarlah undang-undang itu ditukar. Ha, cuma yang saya selalu sebut dalam tempoh 33 bulan semasa Perikatan Nasional jadi kerajaan tak timbul langsung soal royalti tiga batu notika dan undang-undang itu tidak ditukar. Tidak ada tindakan mahkamah. Kecuali ada tindakan mahkamah yang dibawa ke mahkamah untuk mempersoalkan tiga batu notika itu, maka dalam soal CCUS, apa-apa yang dibangunkan di luar tiga batu nautika adalah di bawah peruntukan kerajaan persekutuan seperti yang telah pun kita ketahui. Jadi perkara seperti levy yang ditanya levy dan juga lantikan kan. Ya. Levy ini Datuk yang dipertua bukannya hasil kepada kerajaan persekutuan. Sebab itu dalam akta ada satu um, peruntukan khusus untuk kumpulan wang pasca pemulihan. Sebabnya apabila sesuatu um, fasiliti penyimpanan itu dibangunkan, untuk tempoh sehingga permit itu ada, permit itu mungkin 20 tahun, 30 tahun bergantung kepada keadaan geologi itu. Sehingga tempoh permit itu ada, maka tanggungjawab dan liability itu adalah liability pengusaha. Kalau, kalau Petronas, Petronas lah. Kalau Shell, Shell lah. Selepas habis permitnya, 20 atau 30 tahun, maka tanggungjawab itu akan diserahkan kepada kerajaan. Jadi yang ini yang saya nak tanya juga kerajaan-kerajaan negeri yang tanya, kenapa levy ini ditentukan oleh menteri dan kenapa? Seolah-olah kenapa kami tak dapat hasil. Kalau nak tentukan levy, satu levy itu tak akan pergi kepada kerajaan mana-mana, dimaksud satu kumpulan wang amanah, Keduanya, bila kita bertanggungjawab menentukan levy, maksudnya selepas pasca pemulihan diberikan kepada kerajaan, liability itu juga jadi tanggungan. Dia bukannya katakanlah kalau kerajaan negeri kata kami nak ada juga dalam sini, kami nak juga levy, maksudnya kita kena berkongsi tanggungjawab dan liability jika berlaku sebarang um, insiden selepas itu yang saya rasa tidak ada negeri mana-mana yang bersetuju bahawa kami nak tanggung ini yang ini biarlah kerajaan persekutuan semata-mata jadi levy itu bukan hasil kerana CCUS bukanlah industri mineral seperti yang kita sangkakan dia sebenarnya industri gudang gas kita bawa gas, kita simpan The most paling banyak kita boleh dapatkan hanyalah sewaan tahunan saja dan levy itu bukan hasil kepada kerajaan sebaliknya adalah seperti insurance untuk kita menjaga liability apabila telah dipulangkan kepada kerajaan um, ada beberapa perkara yang yang ditimbulkan um, um, oleh uh, yang secara khusus. Eh? pertama kalau Sabah-Sarawak tadi ya, dia menanyakan mengenai um, bagaimana bentuk penyelarasan ya? memang betul ikut persekutuan berbanding, bergantung kepada tafsiran kita soal tanah dan sebagainya, maka dipersetujui CCUS untuk Sabah dan Sarawak itu diuruskan oleh Sabah dan Sarawak maksudnya permit siapa nak buat, kena dapatkan permit daripada agensi yang bertanggungjawab di Sabah atau di Sarawak dan bukannya MyCCUS iaitu agensi di peringkat persekutuan tetapi ada satu tetapi dua-dua undang-undang yang ada dan bakal atau telah dibangunkan di Sabah di Sarawak ada satu perkara yang tidak boleh diselesaikan oleh bidang kuasa kerajaan-kerajaan negeri mengikut perlembagaan iaitu mengenai kepatuhan dan juga Obligasi kepada Triti antarabangsa Kerana Yang berlaku di Sarawak sekarang Kalau saya minta dalam satu minit saja eh? Kalau yang berlaku di Sarawak sekarang Yang dibangunkan hanyalah Yang melibatkan penggunaan kabel di lapangan Gas sedia ada Untuk dipisahkan Itu yang berlaku di Kasawari Dia tidak melibatkan pergerakan Ataupun import gas karbon uh, dioksida daripada negara-negara lain ya. Eh. Apabila ia melibatkan import gas daripada negara-negara lain, maka uh, sama ada kerajaan negeri atau badan yang terbabit ataupun operator, fasiliti itu perlulah bekerjasama dengan kerajaan pusat kerana obligasi kepada triti antarabangsa itu adalah kerajaan pusat. Itu yang pertama. Yang kedua, sebenarnya Apabila dia melibatkan juga uh, pergerakan karbon um, merentas sempadan dia juga akan melibatkan um, perakaunan uh, karbon dan lain-lain dan juga kita perlu bincang tentang liability. Uh, setakat ini kerajaan negeri Sabah dan kerajaan negeri Sarawak um, banyak tumpuannya hanyalah kepada lesen dan permit untuk buat tetapi bukan liability selepas 30 40 tahun. Kerana undang-undang persekutuan ini jelas bahawa ia perlu diserahkan kembali kepada kerajaan persekutuan dan liability itu ditanggung oleh kerajaan persekutuan. Adakah perkara yang sama ada di Sabah? Adakah perkara yang sama ada di Sarawak? Adakah kerajaan Sabah sanggup? Adakah kerajaan Sarawak berkemampuan? Itu adalah bentuk-bentuk penyelarasan yang perlu kita buat dari satu masa ke semasa kerana pelaburan kepada satu hak ini paling kurang 10 ke 15 bilion. Kalau pelabur lihat dan pelabur merasakan bahawa undang-undang itu tidak meliputi kesemua rantaian daripada import sehingga ke liability mereka mungkin merasakan mereka tidak yakin untuk melabur. Ini adalah sebahagian daripada risiko yang terpaksa ditanggung oleh kerajaan negeri Sabah dan Sarawak apabila memilih untuk tidak menjadi sebahagian daripada peraturan persekutuan buat masa ini dan inilah perkara-perkara yang perlu diselaraskan dalam masa-masa yang akan datang. Jadi saya ingat masa kita wajar untuk balik buka puasa dan uh, raya ini hari yang terakhir. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada Menteri terakhir yang akan menggulung selepas ini. Um, dan um, saya ingat cukup sekadar itu. Jadi um, saya ucap terima kasih kepada 17 um, senator yang, yang yang berbahas. Yang saya tidak dapat jawab dengan uh, terus sama ada kita boleh bincang dan uh, DM tepi di luar supaya dia tidak mengambil masa pada hari ini. Sekian, saya mohon supaya rang undang-undang ini diluluskan oleh Dewan Negara pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih, Yang Mohd Menteri. Fakta sains juga kalau kita tak buka puasa nanti ada yang pingsan. <laughs> <laughs> Dalam Dewan. Ada <laughs> lima sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalah inilah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Alim Berhormat yang setuju kata bersetuju. Setuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara yang bersetuju round down undang-undang yang dibacakan kali yang kedua sekarang